Bunna, nash nash. Ribs are gone? Chorg, you bop! Bazoo. Eblu Hargali. Dablaha. Ib. Borbale. Ooh. Samala Bepso. Oh. Anjigak. Epcho. Beta Cerno. Zigogorg. Zipodline. Ib. Borbale. Samala Bepso. Zipodline. Bazoo. Nebu Tundu. Zigogorg. Zipodline. Nebu Tundu. Zipodline. Anjigak. Zipodline. Ib. Borbale. Nebu Tundu. Beta Cerno. Zigogorg. Zipodline. Manubia. Fwibfwab. Gossipo. New Paka. Thank you.